Hai guys, hari ini aku nak sharekan kepada korang satu resepi wala iaitu salted eggshell out. Sedapnya. So jom aku sharekan kepada korang. Okey, sebelum aku terlupa, portion dalam resepi ini sesuai untuk 2 ke 3 orang makan. So jom aku sharekan kepada korang penyediaan seafood. Kali ini aku gunakan sotong dan juga udang. So first apa yang korang kena buat adalah korang perlu siang sotong dan juga udang korang bersih-bersih. So untuk sotong, aku prefer untuk kita kupas dia punya kulit. Sebab aku rasa dekat kulit ni dia ni ada hanyir sikit. Tapi aku tak sure lah, depends kepada korang. Kalau korang tak nak kupas pun tak apa. Sebelum korang celup dia dalam tepung goreng crispy adabi, korang perlu celup dia dengan telur. So korang pecahkanlah 1 biji telur. Selesai korang goreng korang punya sotong, korang kunyitkan pula dan garamkan korang punya udang. Make sure korang goreng tu hanya dengan half cook saja. Jangan terlalu lama sebab takut dia kecut dan dia keras, tak sedap. So jom aku sharekan kepada korang pula cara-cara untuk kita buat kuah salted egg tu sendiri. So apa korang kena buat adalah korang goreng korang punya butter. Kemudian agak-agak dah panas tu korang masukkanlah pula bawang putih. Dan naik bau bawang putih tu korang masukkan pula cili. Kacau, korang masukkan daun kari. Okey, untuk daun kari ni tips dia untuk crispy, make sure korang lepas korang basuh korang punya daun kari tu, korang lap-lap bagi dia dry sikit. Korang masukkan bahan utamanya iaitu salted egg. Untuk salted egg ni aku pakai 2 biji salted egg. Okey, tapi aku ambil dia punya kuning tu 2 biji dan 1 biji je dia punya putih. Tapi depends lah pada korang. Kalau korang nak pakai semua pun boleh sebenarnya aku rasa. In this case, aku pakai susu segar dan susu sejat. Aku campur-campur. So untuk kuah dia depends lah. Kalau korang rasa korang nak pekat, korang tak payah letak banyak-banyak. Alright. Kemudian korang perisakanlah dengan garam dan juga cube ayam. Sedapnya bau dia. Selamat mencuba.